Mentira, pues. Tres sandías, vos. Eh, nama opa, opa yang dekat Upin Ipin tu kan. Opa, nama opa betul ke? Ha? Opa rasa Korin apa kan? Tak, bukan. Yang Upin Ipin. Upin Ipin, opa. Kan dorang panggil nenek dia opa ha, kan. Ipin. Ah, nama betul dia apa? Tak tahu lah. Apa Opa, apa? Opa Gangnam Style. Aku lagi kan. Aku sama je search you Google. Ni, Ludacris, nama betul apa? Ludacris tak nak jatuh yang rapper tu, yang main Fast and Furious kan, rapper. Main Fast and Furious actor tu. Ludacris apa? Ha? Oh, yang act Peter Mac tu lah. Aku tak tahu, kau cara check Google Ludacris. Kau kek guys nama betul dia apa? Ludacris. Ha. Oh, sini ni. Ha, tu asal, ha. Tu asal, asal. Apa nama dia? Betul dia lah, nama betul dia. Entahlah apa. Luda Criss Cross Apple Sauce. Oh, tak lah, kat Twitter lah. The real name meme. Cantik sama tadi. Eh, kau nanti Tino TV datang datang Singapura. Oh, nama Cardi B betul apa? Legit kan? Tak tahu lah. Cardigan tak yadigan. Apa? Kau tengok lah dia punya tu. Cardigan tak yadigan. Legit. Kau tahu Hilmi Budu dia percaya kan? Wah, stupid one. Dia macam, dia, kita tengah duduk kat Haji Kadir, dia duduk. Macam, eh kurang. Korang tahu tak nama Cardi B betul Cardigan but Yadigan? Tengok muka dia. Alo, Gary need to go to 2 lah. Go 1 lah. Bisa. Orang tu reflect dia. Sekejap. Apa lah, korang ni dah bagus lah. Korang ada tak sampai kat Bungi. Bungi aku. Aku kalau 2 lah. 3. Siapa? Aku tak, aku dapat go 3 lah. Kalau lah, last season dulu, aku dapat gold 4 season. Aku nak nabi dulu buat. Oh, like that lah. Tak nak bijak. Ha? Eh, apa ni pun mana? Eh, wait lah. Kau lagi berapa matches? Oh, nice. I still see your shadows in my room. Apa yang saya letak pegang phone? Best lah Afiq, close dengan dia. Hey, Iwan pun score live eh. Aduh,
Wow. Eh, Jeril on. Tunggu sekejap lah, tunggu Jeril. Dia online lah. Itu dia. Tak faham. Apa kan ni? UK, UK, Belgium, Netherlands, saya pergi Zagreb. Tapi tak dapat gen fee lah. Ha? Kita tak dapat gen fee lah. Tu je lah. Kenapa UK tak dapat tu gen fee lah? Tak dapat lah. Kau cakap siapa? Oh, aku. Bapak aku. On tak on, bro. Mesti je on tak on, on tak on, on tak on, on tak on. Aku malas lah nak tukar-tukar. Kau apa ya? Mark of life. Tukar apa, Bin? Nama aku lah. Yo wa yo. Nama apa ya? Eh, Bill, jom lah kita buat nama Instagram kan. Yang funny is not. Damn, girl. Hmm? Oh, itu aku kat sekolah. Sexy. Uy, finally aku dapat kau selain aku. Kenapa tu? Dragon attack. Eh, you don't lah. You don't like that, bro. We must have confidence in ourselves. Once we have the confidence, we will win. Correct or not? Correct or not? See? Yes! Yes! sorry, General, I find the opportunity to disturb you. Hey, General, you what course ah, AE? Oh, ICT, Infocom. Yalah, what course ah? Infocom, like that ni ah? Yeah, Infocom Tech. Oh, okay. Once you're EIT, bro. Tak, aku tanya pasal Shawky computer networking. Mana tahu sama course. Tak adalah, aku tak cakap macam itu. Semua samalah. Akhirnya kita semua akan mendapat ijazah. Apa-apa? Kita semua akan mendapat ijazah. Tak nampak jauh. Aku kalau nampak tak nampak, aku buat tak nampak. Abi ada macam orang yang buat final. Apa yang lecture teater? Kelas aku kecil je, bro. Eh, bila cakap taking track? Kena syarat orang play. Ya.
Okay. Boleh pangkat istana. Dulu. Den, aku ya lawan. Kau tak faham. Pak mati. Okay, tak tahu. Is there anybody at hookah? Don't know, bro. Nice lah, don't you want to baru nami. Whew. Cover the man on your push. I got the night from the goal. Hey, G, outside. Holy. Nice, nice boys. Hello. Up to you, bro. You want to use, you use. You feel like using, you use. Cause now people don't know how to counter clash yet, right? You want to use, you use. Bandit. Hide first lah. Oh no, after this lah. After this or what, Jiren? Yeah, after this. Oh, okay. I didn't see game after this. Oh, okay. My father need to drill. You know what, bro? Blackbeard, Blackbeard. BB, yeah. You're dead. Blackbeard! I don't say Blackbeard. I know, but I still not. I still not. Yeah, why you hit? Ni dropping toilet. Aduh. Pandai lah kau, Benji. Twitch. Kalau kau pergi tolong. Walau. Walau. What the fuck, sia? Rooftop lah, rooftop, that's one rooftop. Two with me. Ya Allah. Cannot lah. Let's try, let's try. Chill, chill.
Yelah yelah, aku layan lah, aku layan lah. Eh, sial tu. Pin mati cepat, aku nak tengok Alung main. Babi dia. Tak ada sial je Pin. Dah, aku tak nak broadcast tau, aku tak nak broadcast. Kau tak nak broadcast lah. Kau duduk kat kapal diam-diam lah gitu. Ih, geram aku. Buka beradu. Pin, kau nak jadi Minecrafter tak? Dia monggo. Siapa nak masuk? Siapa nak masuk? Tak nak masuk. Aku nak bercakap ni. Idiot. Eh, sila tak mati eh. Adalah seperti Yege. Leap bodoh aku. Nice lah, thanks lah Jadil. Eh, cover, cover aku drone. Eh, aku kena. Sini, sini. Oi, bodoh wish ya. Bodoh. Wish thing lo. Waited, what did I? Kau aku kena. How the fuck you decide that Black Mirror? Eh, what the shit je. Miss on the right side. Right side, right side, right side. Tak stupid ni, dia bercakap. Wah, kau kena wall bang, bagus. Wah. Aku tak tahu apa rencana aku destroy tu Mila, Mila. Kau dah tadi si siapa ni? Oh, okey. Eh, Jeril. Satu orang pakai shield ni. Please. Bilik dia lah tu, aku rasa kat atas TV apa. Kau nak shield mana mesti buat? Eh, sini sini. Eh, mana aku lah? Ni ni. Kat sini, lean against this. Wah, fucker. Sorry. Sorry. Kau suruh orang situ dia. Kau fikir,
Nama, I take back my shield last year. Oi! Ah, mindo. Hey, break down, I think. Gila lah Dan. Bawa apa? Mana drone? Go in with it. Wah, cannot lah. Tak apa. Kenapa tak nak mati satu Blackbeard? Bebet siar, nyatin lah. Kalah menang. Dah video go. Saya dah tak pakai apa? Jewelry tu. Tapi dia pakai apa? Batu. Dia tak flex, dia dah tak flex. Tapi dia pakai apa batu bodoh je. Tak ada, cakap ada jangan ambil mobile. Dia kalau buat tu beli clutch tu. Psych. Fih, jangan ibat aku, Fih. Frost Elite lah. Wah, got clash. I a bit late sah, to layan the clash. Like gentle bones sah. Where?
Bodoh. BG leave me penthouse. Ada frost eh belakang ni. Eh, what the fuck? I fucking sial. I told you. Aku nak campak grenade je. This is fucking double if you do it. What the fuck? Ini lah saku lah. Bibi jangan lain dia, jangan lain dia. Tahu dia. Aku nak bunuh VG lah. Ini dia. Lawu shot of his head. Dua leh. Mana? Dua frost trap air taruh tak gagak Jun. Belas apa ni? Tak pernah. Wah funny sangat lah. Apa dia cakap? Apa dia cakap? Gentle lah. I get it. Okay lah, sorry lah lo. Ya, ini aku beli buat. Pasal lulu ini suruh perang ni. If you meant to be member lah. Member lah lulung. Tapi kau website lah. Orang penat lah main Minecraft. Hari ni call aku. Siapa call? Fear. Even spent $17 million to put on a private Michael Jackson show, and all this just to impress his only 7-year-old son. But young Faith doesn't have the same passions as his dad. His goal was to become a great performer. The midfielder has so much money. Nah, is that a long time? I'm not talking so long.
La il. La il. Ouais. Hey! Diamo a vir encore. Chiola. Tengok aku clutch, tengok aku clutch. Eh, Nisa on. Sabar. Kental saya dia ni. Kau sial kau betul tak? Tak tahu hari ni. Kira tak yang maki mak ke? Alok nak mati? Eh, gila lah! Eh, asyik aku kena wang Nisa lah kan? Aku tak, aku tengah minit je, aku tengah shoot tu lah kan? Apa? Kau lah. Diam, diam lah. Sial dulu korang. Aku nak main ni. Loh, kau aku tu. Stres, bu. Gini. Son all cibai lah. Sial, Fir. Tak boleh, kau tak boleh join. Asal? Mana aku tahu, kau tanya lah WhatsApp. Tanya aku. Apa dia cakap? Eh, ni lah Asun. Unable to join WhatsApp group calls at this time. Diam kau. Hai Lisa. Eh, hey, Tiba, you don't disturb Lisa kan, Lord? Belum. Belum, kita dalam rank. Stres lah, duk. Diam kau. Dah, cincin lah. Rabak je, oh my god. Kau boleh tahu? Eh, kau diam kau. Kau diam kau. Fear.
Nak aku invite kau? Ha, sini aku invite kau Liza. Kau diam, kau diam. No, kau diam. Oh. Eh, cute lah kau. Ringtone kau cute lah. Macam orang dia juga. Orang pagi orang cute. Eleh. Main keyboard pun mati dulu. Eh, tiba, bising lah. Bawa, okay, bawa, okay, eh. Okay, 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 dah, bye, bye, bye. A window, A window ada orang. Siapa? Let's go, let's go. Niza, Niza. Siapa? Mana? Nombor preset. Kau tu Iyana left group. Mastuit je. Eh, rembat tu. Rembat lah. Bukan lu, aku tak kena sampak sini. Siapa ni Alung ke? Alung lah. Lama macam muka kau tu. Ni sekarang babi sikit. Babi banyak. Okay. Office. Dani, can you stop? Can you stop disturbing Along lah? Tete he try, we don't know. No. He brave lah. He very strong. Aunty dia baring, dia tidur dia baring. Muka aku babi banyak. Macam mana? Eh, Lu, kau ada gaming chair, Lu? Wah. Gamer mahal ni. Gaming chair aku second hand, bro. Gaming chair aku lantai chair. Oh, nice. Gaming saya aku tu kerusi sekolah, kerusi madrasah tu. Kau buka begitu macam macam apa lah. Go. Ada satu.
Push guard, push guard, push guard. Nice. Nah, bawa drum, bawa drum. Oi, sial lah, pakai shotgun lah. Ah, castle lah. Round, okay, tak apa, round. Thanks. Look, dia dekat B bomb. Mana Yeager, kau? Yeager level 1, Yeager level 1. Tak, tak, dia naik, dia naik. Look at that awesome thing. Oh, toxic. Mana bomb? Kat lantai, kat all level 1. Kau kan jaga bomb lah, Syah. Kau kan jaga bomb, kau jaga bomb. Kiri, kiri, kiri. Ui, aku boleh tembak dia. Eh, besar punya suar roda ni. Ni kau mana? Tak ada, tak ada time lah. Oh my, apa motif sih? Dah tak ada tengok level lagi eh? Level dulu. Allah. Oh my god. Aduh, ni nak aku takut ada satu. Nitro, nitro. Pelan je lah, gila kau buat apa? Oh my god. I know lah, I have one, I have zero kill. But come on lah. Mak pilih Nui. Mak pilih Nui. Terus dia jawab. Sekejap bila aku maestro eh. Ya, syuh. Apa lagi? Nampak, nampak, nampak. Makan ni. Eh, kau nak pergi pasal malam nanti? Pasal pagi tak ada pasal pagi? Sekarang kau kelakar ke? Pasal malam dah tutup. Besok lah, besok malam lah. Malam dah tutup. Besok malam lah, besok malam. Tak adalah. Eh, pantat kau lah. Gini malam dah habis lah. Kau 10, kau 10 dah tutup ke? You got time what? Eh, I won't play. You don't play lah, bro. You don't have to, I won't play lah. Wah! Like that now, never mind. Ah, aku ada shotgun. Siapa main brother? Kau abang apa lagi? Siapa? Kat tadi. Aku tak tahu lah. Nak pakai blue shirt ni, siapa? Tak kris eh. Window dorang. Kau fuck aku miser. Ambat lah. Bug lah. I should tap tap lagi. Opposite lah. You beat the funny, want to do this. Dia belah kiri. Grenade lah siun, grenade lah siun.
Bin check kan kamera bawah ni. Ah, aku boleh tengok kau dah naik. Tak ada, kau boleh tengok sana je. Eh, tepi kau Dan. Zofia eh. Tak tahu mana lah. Dekat rafling. Kiri, bro. Dia annoying lah, saya. Dia ni apa siu? Annoying lah. Come on lah, can you just let me win rainbow? I get my plat 3 charm and I'm happy and I'll never play this game again. Nanti lah sampai plat 3 nanti pelan-pelan lah nak work away lah. Tak. Ya, tak makin mak apa. Gerald drill apa ni? Drill rumah ke hack rumah? Kau clash lah. Nisa. Kau yang sub lah. Macam mana dengar ni? Kau macam nak asyik Bilal Hadi? Bawah mana? Bawah drum. Oh, okay. Allah. Eh, come on lah. So, korang suruh mati eh. Apa lah, tak risau. Tapi ni mana kau aku? Yelah. Aku tak nak drop. Wah!
Hey, Hassan. Ada yang ni. Test, test, test. Pisa, fucking clap this shit lah, Pisa. Sembunyi eh, kau tengok. Lancur. Eh, ini pelaku. Tak apa-apa. Nombor ini pelaku. Pelaku pelan-pelan. Kau sini dia ambil. Boleh lah. Ni Nisa join lah. Nisa join lah. Kau ada boleh main rainbow takkan nak tukar ping Australia tak boleh main lah. Ya, aku rasa Alang susah dengan aku lah. Kenapa? Nah, time to match. Lah, diorang tak main betul-betul. Kita menang ke? Fans ke? Habis, habis apa yang aku tak join diorang. Tapi kau main dengan aku ke? Tak, kemarin kita 3-0 down dengan squad Dani lagi satu. Lepas tu kita menang 4-3. Eh? 5-3 lah. Eh, 4-3 lah. Eh? 5-3, sorry. 5-3. Haa. Habis, diorang tak happy lah. Masa yang aku main dengan diorang lah, saya. Eh, jangan lah. Kalau, kalau diorang ada slot. Jangan lah. Kau sanggup tinggalkan aku. Tiba, you who to me, saya. Wah! Okay, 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 okay. Kau sanggup tinggalkan aku lah. Aku imit pati. Acik yang Lom, kau nak dengar benda tak Lom? Aku pun tak sengok muka. Lom, aku save nombor kau, Lom. Eh, Nisa join lah, tunggu apa? Eh, hey, you what? You waiting for peace first or what? Boh, hai, Shun. Harry Ford. Harry Ford macam kau pergi lah. Harry Ford. Harry Ford. Hereford base. Cepatlah Liza. Eh, cepatlah. Aku nak roll ni. Bagus lah saya clash. Too good lah. Dah kena... Eh, have you change Australia's world? Yeah. I change really. Oh, okay lah. Why you angry at me lah? Cause you won't go the other squad lah. I a bit sad lah. Sudah ya, I don't think only lah, idiot. Oh, okay. You want me to what? You want me to leave lah? Wah, you... You threatening me lah? Sudah on. Beribu. Hard to have
have even the slightest chance of becoming a world-class player. For the moment, Vink hasn't had the chance to play for Leicester. He's only played 5 matches with Brunei's national team, but the midfielder is working hard to achieve his dream and one day play with the Premier League. Can I say it's a blue? No, it's a blue. Is it? They pay one SAU. Yeah, SAU. They pay meter MS is 165. Ni kita wifi kat laut lah, relax lah. Tak ada, kau je seorang wifi kat laut. Eh, tak ada kau pun. Aduh, budak. Ni diorang kuat whole angle lah sini. Ni server. Eh, catch it, tengok. Tak kena kan? Alamak. Eh, show lah. Tetap very late outside. Iki mak aku dari Amri turun bawah masuk dekat small garage. Dapat dua. Aku tengokkan dia. Dah tolong dia pun tadi. Wah. Kill guy also kena cool. Mana ni? Korang kat sana buat steam rokok lah. Kau pula bodoh blak bodoh dong. Situ. Tak. Kau pergi kan lu, kau cakap orang. Aku tak pergi gitu je. No. Siapa pergi lu? Ayo.
apa kau nak? Aku tak gerak sana, gerak sini. Aku mak kau. Cincin aku jatuh. Ya, asal dengan aku eh. Tak ada mak aku. Mak kau dengan aku tu, mak saudara. Ha. Nenek saudara lah. Nenek saudara. Nenek saudara. Alah, habis kau dengan nenek aku kan mak cik kau kenapa? Oh, aku lupa lah. Aku kan pak cik kau. Kau diam lah kau. Pangkat je. Eh, bawa clear. Gentle. Gentle speaking, bro. Gentle. Tak ada. Okay, aku diam. Okay, aku diam. Ya, aku diam. Lagi game chat dah. Aku nak cakap dengan dia. Aku gentle pun, gentle. Ya, gentle lah. Oh. Uff. Baiklah, Lom. Uff. Uff, Ron, aku. Siapa shoot kau, Syah? Eh, Lisa, kau dah kenapa? Benda. Kenapa sebab aku? Ya, siapa kan dua micro masih nak tembak aku juga. Yang pelan Eh! Rook dekat small tower eh. Bill, can feel or not Bill? What? Look at my drone. Looking aku. Ni Legion small bedroom ah. Eh, kids bedroom, sorry. Ish, aku dah masuk ke? Bullshit lah sian. Iza, on your left ah, dia holding tight angle. Kat sini. Ni on ping Legion. Rook small tower. Wah. Kau kasi kolok kena diam eh. Kenapa diam lah. Lagging tu selum. Dah tak ada lah. Depan kau. Ruk sini. Kacau lah. Tengok balik objektif lah. Aku mati kat sini. Sabar lah. Legion hold tight angle dekat kids weight room. Kids weight room door. Yep. Okay, dia dekat belakang mattress tu. Tak apa. Ah, kena dia. Depik kau. Niza, depan kau Niza. Aku cakap nampak kau, ya Allah. Takkan kau tak nampak tadi kaki dia? Yang sungguh menunjukkan. Aduh. Salah aku lah ni kira kan. Shoot. Dari sana. Wahai mesin. Kulalat.
aku tadi main Minecraft tengah hari. Dan pukul 5 lebih 6 gitu aku tutup. Tunggu depan maghrib aku on balik lah. Aku dah dapat rank ke? Apa banyak aku tak tahu lah. Tak kira lah. It's raining men. Oi, pak cik kau. Tak ada. What the fuck? Putih itu geram aku. Tapi shield dah mati, shield dah mati. Depan mic window ada tak? Depan mic window. Tak tahu. Ada lah ada. Eh tak tak, bukan. Ada duk IV oi. Dan ni. Thanks. Duk IV tau. Aku tengah makan kan kau. Mana mana mana? Demiru, demiru. High tower. Jangan bebe, jangan lo. Ada dua orang kat tu, ada dua orang kat tu. Ya, aku baru nak dapat headshot satu bil. Boleh mantap dah. Ada satu kat atas tu, dengan kau ini. Wih. Jaru. Menusuk ke kalbu. Hokai eh. Hokai dah tak ada dah. Siapa? Ya. Baru-baru kita main dia. Siapa ni? Jena. Oh.
Hello. Oh, no. Bawa. Hatch. Tower. Belum. Punya sial kau babi mesti buat. Mana? Oh, lor dekat atas. Dekat tower. Oh, lor jauh pun dia pergi. Nak sombik lah. Saya main kat sana. Just copy aku tadi. Kau sentak pakai pilot. Tu pasal lah, kau ni pantat pun kerak lah. Kita cangkar. Yes! Eh, dia siapa cangkar? Tak ada. Eh, aku error. Tak ada. Kau asal Liza. Wah. Jangan! Tolonglah! Jangan! Sabar! Sabar! Eh, Andy, one more first one on top lah. Kena buka hatch je. Kat atas, Bill. Haa. Sabar! Buka hatch je, buka hatch. Dah. Saya buka ni. Aku tak tahu. Masih. Husni macam. Afiq, tu pasal lah. Tak payah marah apa Husni. Tak payah makimak apa Husni. Husni. Oh, nice. Nama kau Amirul lah. Nama kau Amirul Messi. Amirul Messi eh. Amirul berterabur lah. Jadi. Danny Hall. No. Come on, Abi, do your job, go flank lah. I cannot go out lah, bro.
Tutup bil kat sini kau. Seti tu. Fuck it lah. Eh gila lah. Kiri-kiri situ, ya ya ada. Bye. Woo woo. Woo. Yes sir. Lagi ni, ini ada best lagi. Tak nak biru. You are the worst man nak biru. Alah, orang pun tak dengar dengar. Dia order tak? Oh, okay. Alamak, apa tercuri dah FPT ni? Tak biru. Dah habis tu belum? Dah, dah. Naik balik gold 3. Aku bring the squad with me. Ya. Dia meraju. Sebab ada aku dengan squad. Eh, satu-satu aku sekil lah. Eh, tak lah, suar lah. Ui! Dan kau tak berapa. Eh, Jasmine, Jasmine live, Jasmine live. Ya, aku patuh, aku patuh. No, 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 no. Ya, rekod, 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 rekod. B, rekod, B. Okay, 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 recording. Don't let them miss out lah, atas swing. Aku diam, aku. Eh, dia bukan macam tak cukup kain ni. Apa? Dia pakai baju macam tak cukup kain ni. Mak bapak dia tak boleh ke? Oh, ok. Aku tahu aku bam. Apa? Israel lah. Kau kat atas swing je, kau nak aku rekod pasal. Rekod je. Eh, ini si, sorry, fuck. Okay, sorry lah, tak payah macam mak apa. I wonder, I know the name. Yeah, set 2. Set 2, my class. World share your class, win day. Wah, eh, okay, bye. Aku nak buka dengan ni. Kau tengok tau, Amirul pedofile. Ambil aku send kau, Amirul. Bila aku send kau, Amirul. Bila aku send kau, Amirul. Kau WhatsApp. Aku send kau, aku send kau. Aku send kau, Amirul. Tengok siapa laju. Dah, dah, ambil kau. Aku dah send. Seniza. Ah, aku dah send, aku send. Wow. Kau pedofile lah, Nisa. Okay, Nisa. Kau perempuan. Eh, B, aku rasa kau should stop broadcasting lah, B. Oh, shit. Okay, pun lah, B. Asal kau shit. Eh, takde. Aku tak suka dia. Kau kenapa? Aduh. Okay, what? Wait, what? Asal kau muncul tak boleh gerak. Wait, what? I float like a butterfly, sting like a bee. Azin, asal tadi kau usik? Aku tak usik, Nabi yang usik. Asal? Mak kau yang usik dia, Zek. Eh, wah. Pasti. Eh, aku tak boleh gerak lah. Oh. Eh. Tak boleh. Eh, asal kau lipis lain eh? Apa?
kualiti lain. Apa yang lain eh? Kau tak ada kualiti different. Guys, aku tak boleh gerak. Oh, aku lupa ni, Isar. Tak boleh gerak, asal ni. Alamak, ada clash lah. Okay. Aku tak boleh. Get ready eh, get ready eh. Ben, get ready eh. Come on, Ben. Aku ni start game. I'm pushing, I'm pushing. Get ready, get ready. Eh, akaun Sofia aku habis macam ni. Wah. Wah. So, kan kita lain ni? Kalau kau tengok lantai misal, kilat je. Haa, dia orang dah kilat je. Macam masa tu kilatkan je. Tak lantai yang dia buka je. Kickbox operator tak nak betul kan? Lantai je. Tolong aku, Ben. Ada pet, oi. Macam mana aku nak tolong kau? Ni tengah tengok bro, kau boleh lagi. Si tengah tengok live stream Nabi tu. Mak dia lah bodoh. Mak dia lah. Mak. Mak kau lah. Bodoh. I kacau lah bro, sorry. Abi, rasa kau punya tu bodoh ni. Abi, rasa kau punya tu bodoh. Kau diam ah. Sikit lah. Eh, aku nak menang lah. Tolong lah, tolong lah. Tolong lah. Diam lah dulu. Hi back. Nabi, kenapa kau bagi aku bodoh ni? Bila aku bagi kau bodoh? Tapi kau bagi aku bodoh ni? Tak bila aku bagi kau bodoh? Aku tak ada baik-baik ni. Eh, kau menguap ke? Straight ke mengandung? Kau sanggup lah bayar. Kau sanggup bayar kau main, kau pergi gym dengan aku lah. Berapa, berapa Nabi? $300 3 months. Ok, tak apa. Sepak aku lah, jom lah. Aku rasa je kau lah. Ah, tadi main bola lah. Bila. Oi, Azwin, aku tak ajak main bola kau senyap je. Main kat Serangoon Sec lah, jom. Eh, Serangoon Sec, Serangoon Stadium, jom. Yang ah, yang Nabi cakap tu, aku ajak dia lah. Jom lah main kat Serangoon Stadium. Tak tadi lah. Ah lah. Ajak Fir sini lah. Kita buat Fir bahan keeper, saik. Eh, siapa di impact ke Nitro Cell yang sanggup membuangi untuk aku? Aku Tengah-tengah. Abi ni aku dah mati lah. Dani pula, Dani. Dani fan. Bukan aku. Itu bukan tembak aku. Tembak Amirul. Apa aku? Apa tembak kau? Tembak Amirul! Tembak oi. Tu tembak Amirul! Kau kenapa? Dani! Ya, aku rinfos je lah. Jangan, jangan! Tepi! Rinfos tepi! Rinfos tepi sana! Tepi!
Okay, okay, dah, go, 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 go. Bismillahirrahmanirrahim. Dan aku izin first untuk kau ya, my friend. Okay, masih. Azin, ni. Maverick, ni. Spiral. Spiral. Oh, dia apa aku? Oh. No wonder, ping abuse. Maverick, Spiral. Aku tak tahu di situ mana. Satu drop lah, dalam bilik kecil lah. Ni lah kitchen, kitchen. Dekat anggrek. Ada main door, main door, main door. The running. Tunggu dia macam mana, kasih Azin dia, kasih Azin dia. Jadi, Liza dia kasih Azin dia. Section, kanan. Kiri. Kita patut buat gitu hati. Jadi kita orang yang ada. Dia orang ni. Aku ni. Danny Phantom. Teni venta. Kau nak tengok munafik? Dah tengok? Aku nak tengok second ni. Nak aku spoil tak? Nabila Uda mati. Korang tu siapa Nabila Uda? Tahu lah. Haa, dia mati. Bapak dia imitate. Haa. Dulu dia dengan bapak dia gaduh je. Kau nak dengar? Amy bingung. Amy buka komputer. Amy pergi Google. Amy search. Dulu dia tahu dia sendiri. Okay, ada jatuh, ada jatuh. Fasha penat. Fasha duduk. Fasha sandar. Ya, kena boleh dengar tu lah. Fasha sandar kan? The graphic really different lah. Okay, Jihan tak kerja. Jihan duduk kat tepi. Jihan miskin. Jihan miskin. Kau tahu kan Jihan miskin apa? Tahu. Bodoh siya. One coming. Mana ni? Ada camp ni. Oh, dia nak sampai jumpa aku. Ya, aku dengar dia kat sini. Apa ni? Ada pula camp bus ya? Ya, let's go. Guys, dekat Bisa tu. Guys, Bisa. Korang boleh kacau flash lah. Bagi dulu, aku nak mulai ni. Aku. Ada pas.
Dengan aku, dengan aku, depan aku. Clash, clash. Tak apa, aku... Aku pushing, aku switch. Ya Allah. Alamak, dia annoying lah clash. Dekat console lah, dia tengah roaming lah. Dekat atas. Ah, dia dah sini. Ya Allah! Wow! Zin, dia dekat meeting ni. Meeting ni, meeting ni. Dekat dengan yang white stand tu. Balcony, balcony. Balcony, balcony. Apa? Azin yang stand tu. Atas dia. Azin? Tadi tu kau tembak lah. Kau kena main pause selalu lepas ni. Depan kau, Lisa. Lisa, take target lah, target. Syah main clash. Pak Mountain glitch lah. Dah fix. Monty ni dah fix kan? Danny Phantom. Monty glitch lah. Aku dengar ni nak kata Monty glitch. Tak, tak, tak. Oh, belum. Dah fix lah. Oh, there's another baru je. Dah fix lah. Jangan nak mengarut dah. Nama dia kan nombor. Pokok lawan lah. Danny Phantom. Long, tolong aku long, kejap je long. Terima kasih ya. Aku nak berak awal sini. Kau nak terberak Syul. Aku dah pakai duduk kat sini. Turun, turun. Eh, after this period, the Australian server. Ya, tunggu aku like 3 minit boleh. Aku nak berak lah. Boleh, boleh. Ada menteng ni? Bisa dua orang. Ada shield lah. Aku dengar tak ada shield. Memang ada. Apa habis tu Monty ya? Asal aku. Mana? Awak. One more. Ayo Anisa, langsung. They all like to rush lah. Satu kat sini. Satu dekat aku. Tengah. Flanking, gila. Tengah pikir. Mirul. Yo.
Delete, 25 health, 25 health. Funny, it's not bro, Mirul, your sister. Amirul, what? Pasal malam ah? Hari Raya, Hari Raya. Maybe lead eh. Ya, asal kau di sini, Izzah. Tak payah. Kau balik tempat kau. Jaga kanan kau. Yang meeting. Not the funny, Izzah. Cepat, Izzah. Funny is not. Nice. Tetu. Game tu sayang kau. Bil. Hmm. Kita fast game bang. Ya fast game tu. Trust tu. I try to shit fast game lah. Super Saiyan. Pas game. Kasih aku. Tak ada balik. Tak makan murah-murah semua tak keluar lagi. Orang tak kek pun ajar. Kalau pagi nak kau pakai semua tak ada orang. No more window over there. Ya. Dulu ada dua ke? Ya, last time over there. Kau. Tak ada bandit. Korang relax kan? Korang pecahkan ni batu. Tahu, relax. Mana temat ni sekarang? Sabar. Sana. Nizam. Ini pasal kan ni. Ni spotted. Ya ke? Satu belakang kotak ni. Satu belakang kotak. Hamping kan? Jaga kalau nak masuk atas. Fucking dog lah lo. Ke atas. Dia dekat ni. Dekat belakang ni kotak lo. Asal kau rush? Yellow. Belakang apa tak mati ni? Black beard tu. Kaki dia. Good.
Dia masih kat tu ada Mr. Roy bakal white man, white man. Harai, harai, harai. Dia bakal kontrol. Eh, apa sah? Beagle, man. Wow, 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 what a potato! This nut very toxic kan? Aku patut apa? Apa? Aku nak terberat ke main ni? Dari jantam. Mana eh Danny Phantom eh, Min? So, aku nak buka, mana phone aku? Aku diam manggu. Kek diam-diam. Umur adik kau apa? Ah, aku berkek apa? Nice with me. Eh, kena main. Kena main. Dekat piano, piano. Yellow. Monty tengah stack aku. Loh, kita push sama. Aku push piano. Oh, piano, piano dah buka. Slack ya, ada slack. Monty yellow, Monty yellow. Dia masih kat luar pun. Dah buka lah. Dah buka lah. Dah buka. Tolong aku lah. Gini je dia. Allah Mirul. Tak mati ya. Jangan lawan. Mak lebih laki lah Syah. Trust pun. Nice, Monty last. Saya lawan juga. Tunggu dia masuk. Saya epic. Dani, relax. Saya epic. Pantat, ambil armor. Pantat. Udah, aku mak je. Ah, dia masuk pintu ni eh.
Kali asal tak nak mati je, tak faham je. Dorang macam ada batu je, kebal nak mati. Saka. Eh bukan, yang tadi aku tembak. Yang teacher yang kat stairs tu, itu susah nak mati, cikgu aku dapat. Kau mati kat dengan teacher ke temat ni? Maverick eh, aku tak tahu lah, aku mati kat temat. Aku mati, aku tembak tu tak mati. Aku nak check yang posting, aku nak check yang posting. Kau pergi website dia nanti kalau kau nampak version green, status like green, nanti kau scroll bawah nanti kau nampak patch note dia. Nerf Maverick, nerf long shot, nerf long strike. Nervous system. Getting on my nerves. Haa, banyak nerf. Eh, just now in archive who I shoot? T-bagging on me then who I shoot? Along right? I shoot Along right? Eh, jangan info setengah, jangan info setengah, jangan info setengah, jangan info setengah. Aku guna info aku. Tak, aku ada impact. Aku ni pasti my friend. Squatting kau. Aku tengok FK je. Jap. Siapa nak aku? Siapa nak aku? Siapa nak aku? Siapa nak aku? Aku tak dia, aku tak dia. Siapa nak aku? Siapa nak aku? Siapa nak aku? Siapa nak aku? Oh, yeah. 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 Eh, dia. Oi, oi, oi. Dani, apa kau buat Dani? Mana? Maverick. Me. Aku nak letak klimo. Maverick. Dah. Tu isam. Zofia ada luar. Zofia dengan Maverick lah. Maverick last. Maverick. Tempat biasa lah, cafeteria. Eh, apa ni aku spotted? Ini apa satu belakang ni? Tak apa aku jadi. Dijam dulu lho. Boleh menang, come on. Aku nak berak ni, come on.
Eh, kita random lah. Wah lu. Rumah aku nak random. Hibana, Hibana. At least one pick Hibana. Aku tak nak. Aku tak di Hibana. Aku ni song tak di Hibana. Selap kima. Jokil lah, dapat jokil. Eh, Syah. Eh, aku lah. Kau yang dapat jokil. Jalan cakap apa? Asal? Oh, tak ada no worries bro. Next time you shot my cop. Cepat lagi mohon terbirak lah. Funny it's not lah bro. Eh dia main clash annoying. Aku tak suka, aku tak suka, aku tak suka dia main clash. What? Oh, dia di belakang white man, belakang white man. Belakang white man. Ya, yeah, belakang white man, belakang white man. Dia flash, flash. Dia orang ke atau ada orang? Dia seorang. What the fuck? Pada atas lah. Dia main atas lah. Oh, korang semua tak sini lah. Aziz ni kat aku. Api lah long. Long. Kau kena tolong dulu long. Iza. Eh, tolong ni Aziz. Cash akan push kau. Cash push kau. Cash push kau. Echo, echo dekat yang long hall. Buat hall tu. Yang tadi kau long monkey. Fast objective lah. Cash dekat yang kita defend boleh, defend kita boleh. Draw kena nerf clash lah, sah. Gentle lah. You should remove clash. Yeah, it's not nerf really, remove. Camera on your left. Oh, annoying shit. Tak fair. Injet. Abuja, Abuja. Aku nak tengok eh ni sama Nafiq. Come on gang, come on, come on. Get Ah, dude.
Buka abang kau ada ni, tu Hide. Hide? Yang, Hide. Hide mana? Hide kawan Hilmi. Aku confused lah Hide ni. Tak maki mak ke? Ni dulu nak kena di sana tu. Oh no, tak tahu ni apa. Kita tak ada dia apa-apa. Macam mana dia masuk? Sorry, Dan. Bodoh lah kau lu. Aku dah tiba ke hair, tapi Dan aku tak tahu berapa mana Dan. Tak tahu. Terus kat depan aku. Dan kau jangan sampai pas dia Dan. Dah jangan shoot, jangan shoot, jangan bawa. Masih lah ni monkey. Dek, kau pun satu monkey lah dek. Mana, mana, mana? What? Satu orang kena sini lah, asal semua. Aku pergi, aku pergi. Lek, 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 lek. Aku pick, aku pick. Aku pick cik. Azim, bila dia sini ni lah, angkat saya. Long, pergi buat kerja kau, Long. Aku pick ni. Sini. Insya Allah, insya Allah. Mountain, mountain, sini. Mountain, window, mountain, window. Ada, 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 shotgun. Aku kena kau. Shotgun atas ni, shotgun atas ni. Aku kena kau. Dah, dah, dah. Lagi sikit, lagi sikit, lagi sikit. Dia nak, tak boleh. Kau. Dia dah dekat kata. Jackal down. Dia dah. Tapi happy. Ben, kenapa kau ESP tu? Maverick rappelling, Maverick rappelling. Dan, apa kau buat Dan? Dan, gerak lah tu. Kacau! Jangan gerak je dulu. Oh, itu orang! Aku cipu di body! Oh, Dan! Dan, dia asyik Dan. Mana Aziz kau kena bunyi? Ha? Dia kena bunyi kat sini tu. Ada kan? Ada situ kan? Pintu besar tak nak bunyi. Sorry, aku AFK. No, pintu besar, pintu besar. Ah, pintu besar, pintu besar, pintu besar, pintu besar. Yes! Macam dia. Aku nak birak. Saya aku yang kaya tadi. Nasib baik Monty tak menungkau. Saya bising. Huh? Kenapa ada lagi? Intense. Buka lagi. Apa ni dah? Kau sini aku pergi kau. Baiklah. Kau ni dah aku. Kau pakai pakai ke ni? Dapat. Aku tak boleh kira dulu. Eh, dia orang tukar eh. Dia ni point. Dia pun 2009 tu. Dia tukar 2009. Kau boleh tahu ke? Kau boleh tahu ke siang? Kau boleh tahu ke? Aku kak sia-sia. Sama lah. Dua Mizah kita sama-sama. Kau dapat apa? Buluan? Buluan.
Asal aku tak ada janggit. Oh ya. Kau tadi je. Wah, gitu lah aku. Ya. Main. Semua dengar cakap kau. Okay. From now on, you play Australian server, okay? Senang. Okay lah. Iya, kan? Apa? Dia kata dia main, dia masuk platoon sebab dia main Australian server. So dia tak bangun. Yes, so MK now he's the noobers right here. Wow, eh korang tak lawan lagi. Korang pick apa? Aku main suruh aku main apa? Minta aku pack 1, pack 1 eh. Dengar tu. Time aku pack 3, pack 3 korang pick apa tak main season apa lah. Aku boleh juga lah. Tak lawan ni sah. Apa-apa asal. Sel. Eh tak ada tadi. Korang dua pro okey. Jom settle. Tak. Okey fine. Okey habaq aku pro korang dua jom. Abi aku tak pro. Okey aku dengan Amirul pro guys. Aku dengan Amirul pro korang dua. Eh, situ ah, situ ah. Cuba. Wan Sasul. Aku ngalung ah. Eh tak, aku dengan Amirul. Aku dengan Dan Mira dengan Aziz. Sebab sebelum si budak berak tu tak boleh. Pabela. Tara house. Pagi. Tak lesa, pagi petang malam siang. Maghrib tu. Maghrib lah. Nak korang nak pen operator tak? Ben lah. Ben je. Taklah aku nak berak tu, berak lama. Aku tahu, aku kenal dia. Okey, budak pupu. Taklah, belak bangsai. Tadi tu nasib saya, aku pergi back and shoot. Tak apa, yang pistol ke? Apa? Pistol. Eh, waiting for what? Christmas lah? Sabar lah. Apa aku? Asal ni sahaja siapa ni? Hah?
Rasengan! Dah start lah, lama lebih. Tunggu dah selesai. Kagebushi no jutsu. Futen. Asin. Kalau aku tim yang hijau. Dia mungkin aku dulu. Gincek, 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 gincek. Aku tak payah lah apa tu lagi gincek. Tak ada, gincek, cepat, cepat. Cepat, cepat. Ben apa, ben apa? Aku bisa ben. Hello, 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 hello. Eh, korang dah start? Eh, berapa tu? Sama kita tengah dulu itu lah. Oh. Sorry, sorry. Serius ah. Jesus Christ. Look at that. That was a lie. My, it's like the old days doing that.
Laju lah saya tangan dia. Jangan evasi. Ni depan lah. Demonti. Depan. Fuck. Bodoh tu tengok YouTube dengan data lah, sial. Ingatkan mana GB tu? Dah nak habis. Buka headshot. Aku masuk.
Aku masih tahu tak dulu. Aku pun tak tahu. Kita masuk di sini macam bawah. Kalau pergi bawah pergi tingkap. Aku sure. Handsome sih. Bisa hold, bisa hold. Aku tengah hold. Fuck lah. Kena carry sana. Write your name, I don't know. Oh, DJ apa dia tak nak buat? Jangan tu gerak, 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 gerak. Masih gerak, gerak. Mana? Depan lah. Mana siap tak dia pergi? Fuh. Among God. Aku boleh beri yang ini.
Kira babi ya sya. Bodoh sya. Kau nak habis belum? Nak main kan? Okay, even send me the link. Oh, he has men me. Show kita. Oh, bodoh dia join broadcast. Eh, korang dah join aku? Asal tadi aku dengar macam ada orang join ni. Eh, belah lah apa kau? Game chat. Eh, party chat. Aku dengar ada orang join. Eh, sorry. Aku dengar orang join. Hai, apa? Apa? Aku tertekan, sorry. Oh. Okay. You're the last one. Complete. Kenapa masih dalam game ke? What do you think? Because I'm inside the squad. Mana kamera ni? I'm inside the same squad as you. Saya macam tunggu tak start ni. Lagi 2 orang. Eh, aku nak leave siya. Malas aku nak main. Coming. Baik, lubang sini.
Aku jaga flank. Johnny. Jaga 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 jaga. Dah kita habis. Kita habis. Aku dah sama squad dengan orang. Ya, tak payah marah apa kau sel. Eh, kena run out eh. Aku ni dah tak. Eh, kelakar saya tadi aku sepon pergi kurang tu. Eh, tahu tak kelakar? Tahu lah. Izzah, kau tembak tu ke kau tembak Azim? You were damn, damn rock and whip. Tapi dia kata tembak Azim tu. Dia nak stop tembak Azim tu, pasal cerita dah jauh kan. Dia nak aku random buat Azim mati je. Aku dah keluar habis Daniel drone tu habis kau tembak. Aku dah cakap, aku dengar Abdul is the best. Aku dah cakap. Ozie. Tak nak bila tukar ke tak? Bukan aku. Oh, kau? Ya, lagi lah. Ya, lagi. Okay, random lagi. First round, random. Tolong bapak kau. Trust lah, serius lah. Random lah, random. Betul, aku random. Aku dekat aku kasih kasih je. Kau aku dapat rook dia sayang aku. Eh ni Australia server eh? Mm-mm. Aku dapat castle atau eagle. Wah aku yang castle. Sweet lah. Ha aku castle. Ini semua tag open ke ni? Bagus lah. Smoke apa ni tak prevent orang pusing. Smoke punya logo ni lawa je. Yang dia punya smoke logo. Scare. Bila kau pun dengar. Lepas masuk Vision. Apa yang siapa masuk Vision? Aku nak pergi lagi. Ni pub. Kau sekarang dia dekat tu dah. Dekat Myanmar. What the fuck? Oh, cannot lah. Okay, sorry. Can you hear me?
Kena. Masuk, masuk, masuk. Siapa nak masuk? Cepat. Aku tutup lah, aku tutup. Hmm. They get one, they got one of my cameras at that one, Hello. Belakang, belakang. Mana siap? Barrel, barrel, barrel. I can get him, I can get him. Chill, chill, I can get him. Niza. Uy, fuck. The hill so small. What cock is this? Uy. Ah, laugh at me some more. I don't want to laugh, what, dog? Ya, apa dia ni? Nak, you pun logi eh, kak? Eh, serius lah, oi. Asal? I told you not to logi, you still logi. Asal? Asal lah baru lah sekali. I'm here since lah. Wow. Dia logo lah, logo. Wah, adik dia pergi login. Wah. Eh, cakap anda win tak kelakar. Kau kena buat benda. Guys, what the heck? Saya nak pergi sampai kau dulu. No, aku baru best-best nak nak tembak aku. Eh, depan kau je lu. Jadi lu lompok from the drama kau boleh, bro. Sabar, aku tengah risak dia nanti. Nampak, nampak. Ambil ni dulu. Ini dia. Nanti kan ini. Aku kasi dia download Rainbow Six. Jadi download lebih baik. Jumpy, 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 jumpy. Korang tu macam mana je kan? Aku kakau masih pergi dari dia. Tak, tak payah, ambil. Main ni game dulu lah, aku kelakar ke. Yelah, aku cakap lepas ni game. Fahamis tu. Kira kan aku tak boleh connect balik sini. Irul, nanti kasi Darwin logo pure conference. Aduh. Aku dengar, aku dengar, dengar. Kasi Darwin logo pure conference. Dia dengar, dia dengar, Zwin. Kenapa, Bi? Iya, Azim, dia tak bisa di connect. Di sini, enak. Angah, login tu ambil account dan free lah. Ah, pakai-pakai, aku pakai. Tapi aku make up Pavela juga. Casual eh? No, it's a rank. Aku main rank game. Oh, gila. Pavela, Pavela. No, salah. Ah, aku dengar Pavela saja. Eh, Sun. Mari lah Nizah, handsome. Mana mana mana, jangan A sini. Eh. Headshot lah. Jangan A B. Stress bodoh. Bro, you can't ambil kau. Eh, Darwin full market je. Kau tengok aku dah confused by the account ni. Kau suka balik aku, kau dah start ni. Aku dah start leh. Aku kongsi tu tu tak? Ray, ambil kau. Kesekut. Ambil inside Ray. Habis tu dia pergi logi tu. Dah dia kau. Start Ray. Aku susah nak explain lah. Aduh, tekan nak minyak banyak tanya lah. Ni Amirul,
pakai energy untuk Toby start rank. Dia terus dapat rank mat. Toby kami workout for one. Main rank. Siapa buka lagi ni? Diam lah. Baru jiba ini. Eh, dekat stairs ada orang ambil. Jekyll mati. Okay. Ah, Mindo. Dekat, dekat tu. Garage-garage tau. Old office. Di mana buka apa? Kau rasa glass lah. Ada di mana? Di klima orang dah berdisa tak buat. Nice. Nice. Maverick ada DMR kan? Bising siya mati Maverick. Masa aku pergi sini? Kenapa? Apa? TikTok. Living room eh. Kau tengah semua pick ke? Mana dia
Drop yang mana ni? Master bedroom ke apa? Tu lah, aku tak tahu lah. Aku rasa study ke. Living lah, living lah. Ni pakai ni lah. Boleh? Ni pakai. Sure. Tepi. Living, tak boleh. Objektif lah. Oh ya, Aden. Thanks. Kat Niza ada juga lah. Fucking dog. Ayat Niza cantik. Mana kau, Aden? Jaga lah, kat kan. Dengan aku ada pause dekat basikal. Aku dah mati tu. Kau rasa tempat aku ada orang tak? Mana lah, jangan rasa drone lah. Aku dah tak ada drone. Kanan kau, oh you kena dah. Ella roaming, ya Allah. Eh, sial bodoh buat pick hole gitu. Serius ya, sial gila. Cakap Anissa, dia buat pick hole. Kau rumah B tu. Sebab kita game chat. So Anung game chat. Anung, kau cakap dengan Anung lah. Sing sing dalam. Party sing lah. Tak, kau rumah. Dia rumah. Asal video tak ada ni. Tak ada lah. Ibi lepak lah. Nah, tapi di game. Kau nak main dengan orang ke kau nak main dengan ni? Halo. Siapa dia orang? Shauki, Ashraf. 11:30 Ashraf on. Apa? Apa? Okay, siapa? Siapa? Apa yang siapa lah? Kau, aku, Shauki, Ashraf. Alah. Apa bro? Tapi nanti diorang tak ada squad member. How bro? Oh, Hilmi mana Hilmi? Okay, you pick lah which one you want. You, I follow. I don't know bro. Both friends eh. What the fuck, Dani? Ah, jiwa ya. I don't know. Mereka kok hidup lah, siya. Jodas, jodas. Jodas.
What? What? Oh, Bushija? Hey. Op 4 is securing the container. Connection. Protect the biohazard container. What the fuck? Tu kau ni Asya. Apa pos botak itu? Tora rasa. Iwan. Hah? Apa? Fuck you, very good one kill. Yeah guys, nice try guys. Abi bil macam mana? Tapi off ah. Tak ni aku Shawky semua ajak main aku tak tahu. Bi kau telefon kau boleh abi. Mana dia? Dia tak text aku pun. Tak text sangat pun. Dia tak. Malah eh tadi lah gila. Tadi apa? Tadi dia call kau. Eh so how will you show you? Dorang on 11:30, boleh main one more. Apa? Ni Amiru mana tak main? Aku tengah... Eh tadi kalau kau angkat phone nama kejap. Aku dia bagi Jim Satau. Diam. Gila kau. Aku punya aku bikin tu. Tak tahu macam mana. Aku main ni kau, aku tak serius sangat. Kamu nak jadi sikit. Stupid ni, dah macam ni. Oi, yes. Kalau nak lupa lah. Eh, aku tak boleh download dah. Tak boleh download apa? Yang tu Minecraft lah. Kau pergi buka, tengok. Aku dah activate as primary account tak boleh. Asal kau activate as primary PS4? Sorry. Asal kau activate as friendly PS4? Tak, aku sekali ni tak leh. Aku tak leh. Aku boleh. Alamak, dengar pula ilmu boleh. Tu. Tengok, tengok screen kau. Tak, lagi tak leh. Tadi, Shoki ni eh. Let's go. Haa. Apa kisah ni? Akulah. Oh. Tak, aku tengok copy screen lah, pantat. Sabar, belum start eh. Oh, sorry. Okay, kau tengok lah. Aku masuk sini ya. Ah, okay, buka. Eh, sama TV dengan aku. Ha? Apa? Sama TV dengan aku, rasa. Okay, tak apa. Mana? Mana? Okay, pergi library. Ha, otak ni, aku tengah ni oh, family oh. Okay, library. Okay, pergi purchase. On the left, pergi left, pergi purchase. Left lagi. Eh, satu tiga. Atas, atas. Tadi dia pergi ke tak? Atas? Eh. Itu balik. Hilmi tak main Minecraft kat ni account ni? Tak, Shawky pun tak ada. Oh, dia kena main account eh? Tak, dia kena main, let's say dia kena download Minecraft kat tu account dulu, baru kau boleh pakai. Tapi ni account is under ni no, thanks. Ni BSN. Apa? Under Hilmi BSN tau. Tapi Hilmi setakat create ni account je apa, dia tak main kat ni account. Dia tak macam download Minecraft kat ni account, faham? Jadi sekarang... Ini account is under Hilmi BSN. Yelah, memang ada semua Hilmi PSN lah. Okay, habis macam kalau Shawky je. So Shawky dia kasi dia punya is kecilnya. Aku ada is kecil dia, aku tengah pakai. Okay, kau buka Shawky nya. Aku yang good sah. Sekejap. Mak ada boy tak reply lah. Kita tanjung. Konek siapa. Okay, apa-apa. Pergi library. Telik tak ada. Sok.
Offside eh? Oh, don't pick. Atas? Atas. Selet. Aku buat okey tau sampai sekarang boleh main je. Wait, so kau main macam mana? Aku main aku pakai main account Shoki which is kecil lah. Then bila aku on, aku buka. Then terus aku nampak apa? Aku nampak this Minecraft dekat purchase. Then aku download lah. Okay. Apa sahaja? Hello, baby. Kau tengok screenshot si mood. Sama-sama. Ya, so aku kena pakai main kau. Tapi sekarang kau tengah pakai siapa punya account? Aku tengah pakai siapa punya account? Aku tengah pakai main account Shoki. As in main account Shoki, tapi kau set as secondary. Tak, aku tak set, aku set as secondary. Pasal aku punya main is secondary. Kau set as secondary, dia punya game semua dia ada masuk dalam. Alah. Tapi dia boleh main tak? Ah, maksud kau apa? Macam kalau kau tahu kalau account aku tu main game, kau tak boleh masuk account. Faham? Yelah, maknanya bila let's say aku pakai account Shoki, dia tak boleh pakai account dia. Tapi dia pakai main Zabunya je. Is besar? Is besar dia, is kecil aku. Hilmi pakai Hilmi Gimin, kau pakai Hilmi S1. Allah, ni Hilmi S1 tak, Hilmi S1 kena kasi ni. Kena kasi Hilmi pakai. Hilmi Gimin kasi kau pakai. Oh, okay, aku face time Hilmi. Okay. Ciao. Thanks. Okay, hi. Aku back. Eh. Tak ni aku rasa aku last game yang kurang lah. Aku main dengan dorang lah. Kau pun nak caw pun Izzah. Tunggu aku tengah terus tu. Atau korang main casual dulu. Tak buat main kereta tu pun ustaz. Atau kumbut tu. Mana ada, Reng? Tak ada. Tak marah. Ni apa? Sibuk lah tadi aku t-shirt saya tu kapital. Bil baca asap bil. Oh, ya Allah. Walau I error cibai lah. Sorry I error guys, I error. Nice. Eh aku pun error. Kau pun error juga pun. Haa. Gentle lah. Gentle.